don't forget to subscribe my channel, Hamdok Mana. Sas. Assalamualaikum, selamat datang ke channel Hang Duk Mana. Mari kita dengar respon Datuk Lokman Adam tentang isu pada sempat mendakwa media digunakan oleh seteru mereka untuk membesar-besarkan cerita yang dapat memburukkan Islam. Apabila berlaku kelemahan manusia pada diri segelintir kumpulan Islam yang terjumus ke dalam kesalahan moral atau jenayah, maka akan dibesar-besarkan beritanya. Okey, contoh-contoh kita dengar respon ini daripada Datuk Lokman Adam. Dia akan kita komen macam biasa. Dikeluarkan oleh Presiden PAS Haji Abdul Hadi Awang yang mendakwa bahawa media lah yang digunakan untuk membesar-besarkan berita berkenaan kes salah laku di sekolah agama untuk memburukkan Islam. Kata Haji Hadi ni, media lah yang sepatutnya bertanggungjawabkan kerana imej Islam itu rosak, tuan-tuan. Kadang-kadang bila ada orang agama ataupun orang yang ada ilmu agama bercakap perkara-perkara yang keliru dan dilihat tidak selari dengan ajaran Islam yang sebenar, ia akan boleh menimbulkan persepsi negatif dalam masyarakat, khususnya bagi orang Islam ataupun orang bukan Islam. Inilah hakikat sebenar yang perlu kita semua ketahui dan akui, tuan-tuan. Merujuk pada isu ni, terlebih dahulu saya nak maklumkan bahawa saya bukanlah orang yang mempunyai ilmu agama yang luas macam Haji Hadi, tetapi memadai untuk membuat ulasan. Saya nak ambil peluang ni untuk memberi pandangan sebagai seorang penganut agama Islam, dan dalam masa yang sama saya amat tidak selesa bila melihat orang agama, khususnya apabila dengan sesuka hati memanipulasikan agama untuk kepentingan diri mereka dan juga untuk kepentingan kelompok-kelompok mereka, tuan-tuan. Saya terkejut bila seorang yang dianggap tinggi martabatnya dalam sebuah parti politik yang kononnya memperjuangkan Islam boleh memberikan komen atau pandangan yang mendakwa media digunakan untuk membesar-besarkan berita berkenaan kes salah laku yang berlaku di sekolah agama, dan beliau dakwa tindakan ini boleh memburukkan Islam. Astaghfirullahalazim. Apa yang kamu cakap ni, wahai Haji Hadi? Kamu sedar ke tak apa yang kamu ungkapkan ni? Kamu tahu tak sejak kebelakangan ni, kerasnya tahun antara 2023 hingga 2024, terdapat beberapa kes salah laku serius oleh tenaga pengajar yang digelar ustaz. Terdapat pelajar atau anak murid mereka di beberapa sekolah agama yang telah dikerjakan oleh ustaz-ustaz ni. Minta maaf cakap. Tahukah kamu apa kesalahan serius yang dimasukkan ni? Antara kesalahan yang dilaporkan adalah kes cabul, amang seksual, luar tabi'i ataupun meliwat. Adakah kesalahan-kesalahan ini kamu lihat ringan dan tidak boleh dihebahkan kepada masyarakat? Di mana hati ataupun ruh Islam kamu bila melihat kemungkaran besar ini berlaku dalam sekolah-sekolah agama, dan dalam masa yang sama kamu cuba untuk menutup daripada pengetahuan orang lain? Ia bukan agama Islam saja, ada juga agama lain, contohnya lah contohnya ada juga di kalangan pastor-pastor, father-father pun ada juga yang terlibat. Jadi adakah disebabkan ianya dilakukan oleh orang agama kita kena tutup benda ni? Tak semestinya, tuan-tuan. Ustaz Hadi, kita nak beritahu dengan Haji Hadi ni, adakah kamu cakap perkara ini disebabkan oleh orang yang dituduh itu oleh orang PAS? Kalau benda ni melibatkan pastor ke father ke, mungkin Haji Hadi tak bising. Tapi disebabkan skandal-skandal yang berlaku ini dilakukan oleh ustaz-ustaz di sekolah agama yang kita tahu kebanyakan daripada mereka terdiri daripada ulama-ulama, bukan nak panggil ulama, tuan-tuan, boleh dipanggil ular dalam semak, ataupun ulanya, bolehlah juga kan, yang dekat dengan PAS, maka ianya sepatutnya disembunyikan. Jadi bagi saya, saudara,
selepas kes seperti ini dihebarkan kepada umum, rendah sungguh kesungguhan kamu untuk membendung kemungkaran yang ada di hadapan mata, yang kamu tahu hanya untuk jaga imej diri kamu saja sebagai ketua sebuah parti politik dan puak-puak kamu yang menggunakan agama untuk kepentingan politik peribadi. Saya selaku individu yang kurang ilmu agama ni, ingin bertanya kepada kamulah, wahai Haji Adi, yang terlalu banyak sarat dengan ilmu agama ni. Apa perasaan ibu bapa kepada para pelajar yang terlibat dengan kes-kes puak-puak ustaz munafik ni? Dan berhati iblis. Kamu tahu tak niat ibu bapa menghantar anak mereka ke sekolah agama ni adalah untuk melahirkan seorang insan ataupun anak yang bertakwa dan diterapkan dengan ilmu-ilmu keagamaan. Bukan hantar anak-anak ni untuk dijadikan alat pemuas nafsu sang ustaz munafik ni. Islam tak rosak ataupun dipermalukan jika isu ni dihebahkan kepada umum. Kerana yang buat perbuatan-perbuatan terkutuk ni bukan Islam. Yang membuat perbuatan-perbuatan terkutuk ni, tuan-tuan, ialah orang yang menunggang Islam. Orang yang mengaku diri dia ustaz. Orang yang mengaku diri dia ni lebih Islam daripada orang lain. Dan orang ni pula yang selalu mengkafirkan orang lain. Islam akan jadi bertambah rosak jika isu-isu seperti ini tidak dihebahkan kepada pengetahuan masyarakat dan ditutup oleh lebay-lebay malang macam Haji Adi ni. Sebenarnya peranan media ni penting, tuan-tuan. Ia menjadi lebih penting jika ianya digunakan secara berhemah dan boleh mendatangkan manfaat kepada masyarakat. Ianya menjadi lebih penting jika ianya digunakan sebagai semak dan imbang supaya ustaz-ustaz yang membuat perbuatan terkutuk ini tidak menyalahgunakan kedudukan mereka di dalam institusi-institusi agama kita. Bila pihak media berperanan menghebarkan perkara-perkara negatif seperti ini dengan tujuan memberikan kesedaran, sekurang-kurangnya ia membuka mata umum terhadap kewujudan manusia yang bertopengkan agama dan menggunakan agama ke arah perkara jenayah dan boleh menggugat keselamatan pihak lain. Ianya juga boleh digunakan untuk menakutkan puak-puak yang buat aktiviti-aktiviti yang luar tabi'i ini daripada meneruskan aktiviti-aktiviti tersebut dan menjadikan anak-anak kita yang sepatutnya pergi ke pusat-pusat tahfiz, sekolah agama dan sebagainya daripada menjadi mangsa, tuan-tuan. Biar ibu bapa sedar dan sentiasa berwaspada dengan manusia-manusia seperti ini. Saya nak beritahulah kepada Haji Adi dan juga ustaz-ustaz PAS yang lain bahawa selain isu-isu melibatkan ustaz-ustaz munafik ni, terdapat juga banyak kes-kes yang melibatkan mangsa jenayah seksual di kalangan pelajar kebelakangan ni. Haji Adi tahukah? Paling mengejutkan, terdapat seramai 188 pelajar menjadi mangsa jenayah seksual di negeri Cik Siti Wan Kembang, iaitu Serambi Mekah. Tahun 2001 hingga 2003. Ini bukan statistik suka hati ataupun boleh direka-reka, tuan-tuan. Ini statistik daripada pihak PDRM itu sendiri. Bila ada laporan, akan adalah rekod ataupun statistik ni. Jadi kena tahu tu. Jadi mungkin tak tahu bahawa dari segi statistik menunjukkan seramai 153 kes melibatkan pelajar sekolah menengah, manakala sekolah rendah ni ada 35 kes dengan mangsa paling muda direkodkan berusia 9 tahun. Cuba bayangkan anak kita berusia 9 tahun ni dah kena liwat dengan cikgu-cikgu dia. Sebanyak 254 kes pula dicatatkan bagi kesalahan rogol bawah umur dari tahun 2001 hingga September 2023. Cuba Haji Adi fikirlah, tak rasa malu ke ataupun rasa terancam ataupun rasa populariti PAS Kelantan ni jatuh dengan laporan-laporan seperti ini. Haji Adi ingat kes liwat 3 pelajar tak? Pelajar tahfiz bawah umur oleh seorang ustaz tahfiz di Gua Musang, Kelantan.
bulan April lepas. Eh, ini bukan satu kes kecil ataupun kes curi ayam kampung tu. Eh, jadi fikirkanlah secara rasional sikit. Kalaulah tidak kerana media, orang ramai pun tak mungkin akan tahu. Di dalam pusat tahfiz pun ada perkara terkutuk seperti ini berlaku. Bila semua berita ini keluar dan diketahui umum, kenapa media pula hendak dipersalahkan? Sepatutnya Haji Hadi sahut perkara ini dengan hati terbuka dan mengarahkan semua kepimpinan PAS, khususnya Menteri Besar Kelantan, untuk turun padang, lihat sendiri situasi ini dan bantu pihak berkuasa untuk cari jalan penyelesaian terbaik untuk mengatasi perkara ini. Ini baru betul, barulah nama kepimpinan ulama, bukan kepimpinan ular dalam semak. Selain daripada itu, Haji Hadi juga kena sedar kenapa ramai orang muda, mula memandang negatif terhadap PAS dan imej agama yang dibawa oleh PAS. Sebenarnya PAS lah faktor terbesar ataupun paling utama yang menyumbang kepada pandangan negatif masyarakat terhadap Islam, bukan pihak media. Kenapa saya katakan demikian? Cuba Ustaz Hadi ataupun Haji Hadi ni renung seketika. Ada beberapa isu ataupun kes yang melibatkan ahli-ahli dan pemimpin PAS dibiarkan begitu saja tanpa sebarang respon ataupun tindakan ataupun teguran daripada Haji Hadi sendiri selaku Presiden PAS dan orang nombor satu PAS. Banyak isu melibatkan apa yang berlaku dalam gerabak kereta api di Kelantan, melibatkan wakil rakyat di Terengganu. Ustaz Hadi masih ingat tak bagi kes Ustaz Budak atau nama sebenarnya Syamsul Zaman Syukri yang dijatuhkan hukuman 13 bulan kerana melakukan kelucahan melampau terhadap seorang lelaki. Ustaz ni orang PAS, istiqomah dengan perjuangan PAS. Kenapa Haji Hadi dan kepimpinan tertinggi PAS tidak pernah tegur ataupun keluar kenyataan terbuka berkaitan dengan isu ni? Selain itu, mana sikap kepimpinan kamu jadi bila isu menantu dan besan yang terlibat dengan kes rasuah dan tuduhan mengemukakan tuntutan palsu membekalkan air minuman kepada Duli Yang Maha Mulia Raja Perlis? Tidak ada respon daripada Haji Hadi sehingga ke hari ini ataupun daripada PAS pusat. Masyarakat lihat perkara ini dan masyarakat sedang menilai apa sebenarnya yang berlaku dalam PAS hari ini. Isu Menteri Besar Terengganu yang kononnya bersih dan dikatakan calon terbaik untuk jadi Perdana Menteri pun Haji Hadi diam. Berat kesalahan Menteri Besar Terengganu ni, jual tanah dengan harga bawah pasaran untuk pertubuhan yang dipengerusikan oleh isteri dia sendiri. Takkan Islam membenarkan perkara ni? Jadi pada Haji Hadi ni lah, saya nak tanya jugalah selaku Presiden PAS, di manakah Haji Hadi pergi ketika Sanusi Sempoi ni selaku Menteri Besar menghina Sultan Selangor dan ketika Sanusi memohon ampun dan maaf kepada Sultan Selangor? Mana Haji Hadi ketika itu sebagai Presiden PAS, sebagai Jeneral Besar perlu ambil tanggungjawab dan mara ke hadapan untuk redakan ketegangan. Tapi Haji Hadi dan kepimpinan PAS yang lain diam seribu bahasa. Paling lawak dan lebih kelakar daripada Raja Lawak bila Ketua Dewan Ulama PAS Pusat Dato' Ahmad Yahya berkata Sanusi berkaraoke lewat malam untuk sebar dakwah. Ini pun Ustaz Hadi diam. Bila bila karaoke tengah malam dengan anak dara orang dikata sebar dakwah,
Bagi saya lah, sesiapa yang ada tiket lebay dan berada dalam PAN ni, dia akan auto jadi baik dan maksum dengan tindakan yang tidak bermoral. Senang saja. Sebagai contohlah, Tuan Guru Anwar Musa. Apa dia tak pernah hentam PAS semasa dia jadi Ketua UMNO bahagian Keteri selama 20 tahun dan pengerusi Barisan Nasional Kelantan daripada tahun 1994 hingga 2001, serta Timbalan Pengerusi Perhubungan Kelantan daripada 1991 sampai 2003. Sekarang selepas join PAS tahun 2023, dia jadi sahabat yang akrab dengan kepimpinan PAS. Cuba dalam hal ni kita cuma dalam hal ni kita kena respect lah si saka tua Tuan Dr. Mahathir ni. Dia berbaik dengan PAS pun dia masih kekalkan dengan imej biasa. Dia pun tahu sebab dia ular. Kalau ular bertemu ular, jangan ditonjol imej ular. Nanti jadi macam King Cobra. Member dia pun Cobra telan. Begitu juga dengan Sheikhul Kabir Al-Ustaz Maulana Syahidan Kasim. Orang-orang PAS dan Bersatu sibuk dengan isu DNAA Datuk Seri Zahid Hamidi. Sampai sekarang duk main isu Semangat 47. Tapi bila Sheikhul Kabir Al-Ustaz Maulana Syahidan Kasim masuk PAS saja dan dilantik sebagai AJK PAS Pusat, DNAA kes dia cabul kehormatan apa ni budak baskers tu, budak baskers tu habis tertutup rapat, tak pernah disebut. Walaupun pun menyepi dengan dengan sesepi-sepinya. Dengar cerita lah kan, Sheikhul Syahidan Al-Kasimi ni sekarang ini sedang intai kerusi Dun Air Mata. Bukan air mata, mata air. Dun mata air. Sebab Adun mata air sekarang ni sakit ataupun uzur. Jadi PAS Perlis kena hati-hati. Silap hari bulan, Syahidan Kasim akan lobby diri dia jadi menteri besar sekali lagi. Tapi saya rasa bahawa dulu tu aku pun menyampah dengan anak Kasim ni. Tapi jangan rasa tak logik tuan-tuan. Syahidan Kasim ni dia punya pukulan sebelum ni boleh tahan juga. Dia pernah, dia orang daripada Perlis pernah jadi menteri wilayah persekutuan. Jangan lupa tuan-tuan, hebat tak hebat Syahidan Kasim ni. Akhir kata nasihat saya pada Haji Adi, sebenarnya kenyataan kamu ni mungkin dirancang untuk jatuhkan kamu. Sepatutnya kenyataan seperti ini berilah kepada Ketua Perangan PAS ataupun Setiausaha Agung PAS ataupun Timbalan Presiden PAS yang buat. Jangan kamu yang buat. Kenapa kamu keluarkan kenyataan yang nampak boleh makan diri kamu sendiri? Kena hati-hati. Dalam PAS juga banyak ular baru ataupun ular jadian. Anwar Musa, Syahidan Kasim, Taqiyuddin, Tuan Ibrahim ni pun nampak semakin play safe dan jarang keluarkan kenyataan. Nampak macam ada komplot untuk jatuhkan Presiden PAS lepas ni. Baru-baru ni Mursyidul Ampas pun diberi green light untuk cakap pasal politik. Mana pernah berlaku ni tuan-tuan? Susah Agung biasalah, Susah Agung Ketua Perangan, Timbalan Presiden. Tapi kali ni dia orang semua diam je. So kesimpulannya, fikirlah perkara yang lebih bermanfaat untuk keluarkan kenyataan. Okey tuan-tuan, saya baca detail lagi. Sekiranya dapat berita dari sekolah agama, pondok, sekolah tafsir ataupun seorang ustaz, imam, orang yang berkopiah, apa lagi mereka yang berjubah, ada yang sengaja diletakkan kopiah atau jubahnya atau dipakaikan jilbab wanitanya. Kalau ini dilaksana, peribahasa seekor kerbau membawa lumpur semuanya terpalit, katanya dalam tulisan minda presiden yang dikongsi di Facebook. Okeylah tuan-tuan, pandai-pandailah kita menilai mana yang baik dan buruk. Okey, mari terus menyokong saja apa pada anda PMN Ibrahim. Assalamualaikum.